Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih media kerana sudi hadir pada pagi ini untuk sedikit pencerahan. Saya hari ini um, ingin menyentuh tentang isu Masjid Al-Aqsa dan juga bumi Palestin yang perlu pembelaan. Ini berkaitan dengan isu yang telah ditimbulkan, kenapa Malaysia perlu ya tidak menghadiri Dubai Expo 2020 ya. Saya di sini tampil juga untuk membetulkan beberapa fakta yang tidak tepat ya. Di mana ahli parlimen Kuala Terengganu Tuan Haji Hamzah telah menyeleweng beberapa fakta yang kami utarakan sebelum pada ini ya. Uh, beliau Tuan Haji Ahmad Hamzah telah menyatakan bahawasanya kita ingin meminta kerajaan memboikot dan memutuskan hubungan diplomatik dan perniagaan dengan negeri-negeri seperti Dubai, Australia, negeri China dan Singapura kerana menyertai ekspor tersebut. Ini amatlah tidak tepat. Kita hanya meminta kerajaan untuk menilai penyertaan di dalam ekspor tersebut dan tidak ada kena-mengena dengan memboikot negara-negara yang mengambil bahagian. Hanya ekspo yang berkenaan. Saya terlebih dahulu telah menyatakan pada YB juga Bahawasanya contoh sukan Olimpik 1980, Malaysia juga boykot Olimpik di Moskow. Tetapi tidak memutuskan hubungan dengan Rusia atau negara-negara lain yang menyertai Olimpik tersebut. Ini adalah satu contoh. Sama juga dengan ya, Springbok atau pasukan rugby Afrika Selatan di mana dasar apatiknya telah menyebabkan banyak acara sukan telah di uh, boykotkan oleh kita itu adalah ya satu pembetulan di mana fakta tidak betul yang kita ingin ya memutuskan keadaan atau hubungan uh, diplomatik dengan negara berkenaan dan saya juga ingin menyatakan di sini sekali lagi bahawasanya bukan pandangan kita daripada amanah sahaja tetapi 49 lagi NGO lain termasuk ABIM, Viva Palestine, MyCare, Ikram yang bersetuju dengan gesaan kami dan ini adalah Denyutan nadi rakyat Islam di Malaysia. Dan Tuan Haji Hamzah juga hanya menyebut tentang kos wang ringgit yang telah dibelanjakan untuk menjayakan ekspo ini. Tidak lebih daripada itu. Ini amatlah mendukacitakan. Kerana saya rasa selain pada kos kewangan, perlu juga nilai-nilai keprihatinan dan isan kepada orang yang ditindas dan dizalimi perlu diambil kira pada 21 Disember iaitu dua hari lepas jurucakap bangsa-bangsa bersatu PBB Nikolai Malidnov telah menyatakan harapan untuk menyelesaikan cara dua negara atau two state solution bagi Palestin dan Israel makin malap sebabnya kerana pihak Israel makin agresif dengan pendirian settlement mereka rumah-rumah orang Yahudi dan juga dengan pergerakan memindahkan orang-orang Palestin daripada tanah asal mereka. Dan ini juga dibantu oleh usaha Amerika untuk memecilkan lagi Palestin dengan memujuk negara-negara Arab lain ya seperti uh, Mesir, Jordan, UAE dan baru-baru ini Morocco di mana dijanjikan uh, pengistirafan Western Sahara sebagai sebahagian daripada Morocco dengan persetujuan Morocco mengiktirafkan Israel. Ini menunjukkan banyak tekanan di atas rakyat-rakyat Palestin. Dan saya mintalah ya, Tuan Haji Hamzat daripada PAS lebih prihatin tentang isu sebenarnya dan mulalah kempen kesedaran tentang masalah Palestin ini dengan mengambil langkah untuk menurunkan billboard yang tersergam di Kuala Terengganu dengan gambar beliau tersenyum di dalam keadaan rakyat Palestin menderita dan ditindas. Itulah pengorbanan yang kecil kita minta daripada Tuan Haji Hamzat dan kita minta janganlah beliau ya, menyelewengkan fakta-fakta tentang boykot ini kerana ini tidak kena mengena dengan boykot negara tetapi hanya expo yang berkenaan. Sama juga lah yang beliau menyatakan bahawa dulu Palestin mengambil bahagian. Tetapi sebenarnya Palestin telah menarik diri daripada expo ini sejak Ogos 2020. Jadi sekali lagi saya merayu Haji Hamzat sebagai MP Kuala Terengganu dan juga ya rakan-rakan daripada ahli PAS perlulah memberi satu penekanan tentang penderitaan dan pembelaan rakyat Palestin hari ini yang makin hari makin diasingkan atau terpencil. Sekian saya ucapkan terima kasih pada semua yang sudi menyumbang ya. Saya nak sentuh sekali lagi satu perkara yang berbeza uh, tentang uh, kenyataan Menteri Agama ya, pada semalam. Selepas kita membuat satu sidang akhbar di sini, kita meminta Menteri Agama membuat kenyataan tentang perkahwinan ya, Ilindra Siddiq di India dan kita mengucapkan setinggi-tinggi terima kasih kepada Menteri yang telah memberi penjelasan ya, supaya rakyat kurang keliru. Tapi seelok-eloknya kita mintalah ya, Menteri Agama memberi keperincian yang lebih supaya rakyat tidak terus terkeliru. Sebenarnya ramai rakyat tidak membuat tuduhan yang negatif tetapi kebanyakan mereka menyoal apakah hukumnya apa yang dilihat di dalam televisyen dan video yang dikeluarkan daripada India kerana itu menunjukkan satu ritual yang tidak bertepatan dengan ajaran Islam. Jadi itulah yang kita minta supaya kekeliruan ini tidak berterusan dan supaya penjelasan yang lebih orang kata aa uh, terperinci diberi supaya rakyat lebih faham kedudukan sebenarnya dan inilah satu pendekatan yang sebaik-baiknya. Sekali lagi, saya mengucapkan terima kasih kepada Menteri Agama kerana telah memberikan nyataan sebagai permulaan Tapi perlulah memberi lagi banyak pencerahan yang lebih detail. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.